إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه سبحانه وتعالى نويت التعلم و التعليم والتذكر والتذكير والنفا والانتفاع والافاده والاستفاده والحث على التماسك بكتاب الله وسنه رسوله والدعاء الى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه سبحانه وتعالى نويت التعلم والتعليم وتذكر وَالتَّنْكِيرَ والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التماسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالات على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه سبحانه وتعالى التعلم والتعليم وتذكر والتنكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التماسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالات على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه سبحانه وتعالى نويت التعلم والتعليم وتذكر الشكر والتذكير والنفع والانتفاع والافاده والاستفاده والحث على التماسك بكتاب الله وسنه رسوله والدعاء الى الهدى والدلالات على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه سبحانه وتعالى نويت التعلم والتعليم وتذكر والتذكير والانتفاء والإفادة والاستفادة والحث على التماسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالات على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاه والسلام على سيدنا ومولانا محمد اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد قال الله سبحانه وتعالى Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Wahai manusia sesungguhnya telah datang kepada kamu semua bukti daripada Tuhan kamu dan kami telah menurunkan kepada kamu cahaya yang menerangi Kemarin kita dah baca ayat 174 surah An-Nisa. Yang kita telah bicarakan satu ketika dulu. Selepas surah An-Nisa kita masuk surah Al-Maidah dan kita iringi dengan surah An-Nur. Ketiga-tiga ayat itu ada perkataan Nur. Surah An-Nisa nuran mubina yaitu Al-Qur'an. Surah Al-Maidah qad ja'akum minallahi nurun wa kitabum mubin. Nur itu Nabi Muhammad SAW dan kitab mubin itu adalah Al-Qur'an. Surah An-Nisa Al burhanun mir rabbikum itu Nabi SAW dan wa anzalna ilaikum nuran mubina adalah Al-Qur'an. Surah An-Nisa Al ayat 174. Mulakan dengan Nabi Muhammad s.a.w. diiringi dengan Al-Quran Surah Al-Ma'idah ayat 15 Mulakan dengan Nabi s.a.w. diiringi dengan Al-Quran Jadi Nabi s.a.w. dengan Al-Quran ini dikembang dalam dua ayat ini Allah menyebut di dalam surah Az-Zumar Surah Az-Zumar juzuk 23 dan 24 Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam surah ini ayat 22 pada juzuk 23 muka surat terakhir pada juzuk 23 0461 Afaman syarah Allah sadrahu lil islami Fahuwa ala nurin min rabbih Fawailun lil qasiyati qulubuhum min zikrillah Ulaika fi dalalim mubin Maka apakah orang yang Allah lapangkan akan dadanya kan hatinya untuk Islam maka ia dia berada di atas cahaya daripada Tuhannya orang-orang yang Allah bukakan hatinya untuk menerima ajaran Islam maka dia berada dia mendapat cahaya daripada Tuhannya dia mendapat nur daripada Tuhannya Sebaliknya fawaidun lilqasiyati qulubihim min zikrillah maka kecelakaanlah bagi mereka yang hatinya telah keras seperti batu <coughs> untuk mengingati Allah ulai ka fi dalalin mubin mereka itu berada di dalam kesesatan yang nyata <coughs> Ayat 22 dalam surah Az-Zumar ini menceritakan tanda seseorang itu mendapat cahaya daripada Allah apabila hatinya menerima Islam. Hatinya menghayati Islam. Hatinya lapang menerima Islam. Bukan sempit, bukan tak syok, tak gembira, benci kepada ajaran Islam. Tak hatinya menerima 100% ajaran Islam secara sukarela hatinya menjadi orang Islam hatinya cinta kepada ajaran Islam hatinya mentatbiqkan melaksanakan Islam dalam kehidupan kalau hati kita dilapangkan oleh Allah untuk menerima panduan Islam maka kita orang yang sedang menerima nur cahaya daripada Allah Subhanahu wa taala sebaliknya orang yang hatinya keras tak mau ingat kepada Allah tak mau buat benda baik nak buat benda jahat orang itu orang yang sedang menunggu balasan yang buruk dan berada di dalam kecelakaan serta berada di dalam kesesatan yang nyata. Ayat 22 surah Az-Zumar pada muka surat terakhir juzuk 23. Allah menceritakan dua kumpulan manusia. Satu orang yang Allah jadikan dadanya lapang menerima ajaran Islam. Setuju dan sokong Islam, cinta kepada Islam. Satu lagi hatinya keras. Hatinya tak ingat kepada Allah, tak terima ajaran Islam dan mereka berada di dalam kesesatan. Dua kumpulan ini diceritakan di dalam ayat tersebut. Jadi awal ayat menceritakan tanda orang ada duduk dalam nur Hatinya lapang untuk menerima panduan Islam Bukan hatinya sempit Rasa ketat dada Rasa tak syok Apabila orang mengajak kepada panduan Islam Orang mengajak tentang Islam Dia tak mau dengar Orang ajak beramal dengan Islam Dia tak mau pakai Kerana hati dia keras Hatinya tidak lembut Orangnya hatinya lembut menerima Islam Tubuh badannya juga lembut untuk Bangun menghayati dan mengamalkan Ibadat kepada Allah Dalam ayat berikutnya Ayat 23 Allah az'az az nazzala ahsan al-hadisi kitabam mutashabiham Masaniya ma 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 ta taqshairu minhu juludul ladhina yakshawna rabbahum akan menjadi lembut menjadi aa, gementarlah hati orang-orang yang takut kepada Tuhan mereka. Allah telah menurunkan sebaik-baik perkataan yaitu Kitab Suci Al-Quran yang sama isi kandungannya antara satu sama lain, yang berulang-ulang keterangannya menjadi gementarlah kerana Al-Quran itu oleh kulit tubuh orang-orang yang takut kepada Tuhan mereka kemudian mereka menjadi lem, kemudian menjadi lembut yakni tenang kulit tubuh dan hati mereka ketika mengingati Allah Itulah petunjuk Allah dengan kitab itu dia memberi petunjuk kepada sesiapa sahaja yang ia kehendaki dan siapa yang dibiarkan sesat oleh Allah maka tidak ada seorang pun yang akan yang akan dapat memberi petunjuk. Jadi ayat ini juga menceritakan tentang sifat orang yang dapat petunjuk, dapat nur. Apabila gementar orang yang membaca memahami ayat Quran yang dibaca, jadi takut kepada Tuhan. Kemudian summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Kemudian kulit dan hati mereka menjadi lembut untuk mengingati Allah. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Yang demikian itu merupakan petunjuk Allah yang Allah bagi kepada siapa yang Ia kehendak. Wa may yudlilillahu fama lahu min hada. Sesiapa yang Allah sesatkan dia maka tidak ada baginya pemberi petunjuk. Jadi Al-Quran ini dan Al-Hadis Al-Quran ini adalah peraturan yang penting, yang mulia Al-Manhaj Al-Nurani Peraturan yang menerangi Yang disampaikan oleh Rasulullah SAW yang disebut sebagai burhanun oleh Allah dalam ayat 174 surah An-Nisa yang benar sebagai penyampai daripada Allah kerana salah satu sifat nabi ialah sidik amanah tabligh fatanah sidqun mana amanah sidik mana benar baginda menyampaikan Quran itu dan Quran juga menjelaskan kebenaran nabi sallallahu <tuh> <tuh> alaihi wasallam dan di antara yang disebutkan oleh Al-Quran ialah bukti tentang kecantikan peraturan di alam ini. Kecantikan peraturan di alam ini yang Allah Taala tunjuk menuntut kita mengikut peraturan yang mempercantikkan diri kita. Contoh macam mana? Contohnya matahari dengan bulan. Matahari bergerak, bulan juga bergerak tapi tak pernah dengar matahari eksiden dengan bulan. Ia dibuat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi manusia buat kereta, buat motor, bergerak atas lebuh raya, atas jalan raya kadang-kadang berlaku kemalangan ada yang patah ada yang mati jadi manusia buat tempat berjalannya kenderaan bergeraknya kenderaan tapi ada ketika kenderaan itu bertembung di antara satu sama lain Allah buat pergerakan bulan dan matahari tak pernah bertembung matahari dengan bulan tak accident tak belaga pun oh manusia buat pula kapal terbang kapal terbang pun tengah jatuh Allah Taala letak bulan dan matahari atas langit tak pernah terjun pun lain bulan matahari atas kita Allah sebut dalam surah Yasin La syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara wal lailu sabiqun nahar Matahari tidak mudah baginya mengejar bulan dan malam pula tidak dapat mendahului siang yakni bulan pun tidak dapat mendahului matahari kerana tiap-tiap satunya beredar terapung-apung di tempat edarannya masing-masing. Ah, -masing. uh, bulan dia bergerak tajak lain ni, jalan ni, matahari jalan ni. Tak pernah belaga Kita naik kereta petah lebuh raya atau jalan raya biasa. Hang duduk belah kanan aku duduk belah kiri kadang-kadang berlagak. Lebuh raya yang satu lain tu pun sama-sama pergi ke utara, sama-sama pergi ke selatan, tu ada tiga empat lorong tu pun terbalik ko terbalik ko ni. Dua tiga hari lepas lori Darian terbalik dah lebuh raya. Selera buah Darian. Satu-satu dia ya bukan dah belah apa pun. Depa kata driver mengantuk. Jadi jalan yang manusia buat pergerakan yang makna suhaibat kadang-kadang depan mata kita nampak kerosakan dan pertembungan jalan yang Allah buat kepada matahari dan bulan tak pernah dengar lagi matahari belah bulan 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 belah matahari matahari terjun atas kepala manusia menunjukkan bahawasanya semua manusia tidak menafikan bahawasanya Pemberian Allah dalam bentuk alam ini dilihat oleh manusia ianya satu pergerakan satu ciptaan yang menunjukkan kepada kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu Wataala. Kita baca dalam suratul Mulk. تبارك الذي بيده الملك أنت لأن الله تعالى سبوت فارجع البصر هل ترى من فطور أيا الثالثه الذي خلق سبع سماوات طِبَاقًا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور الله yang telah menciptakan tujuh lapisan langit Kamu tidak melihat pada ciptaan Allah yang maha pemurah itu Berupa Tafawud Sesuatu yang tidak seimbang pada ciptaannya Farja'il basara Maka Lihatlah sekali lagi Ulangkan pemerhatian kamu Hal tara min futur apakah kamu melihat sesuatu yang cacat? Summar ayat itu ayat 3. Ayat 4 summar ja'il basara karrataini. Kemudian ulangilah pandanganmu sekali lagi. Sekali demi sekali. Yang qalib ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir niscaya akan kembali kepadamu tanpa menemui kecacatan dalam pencarian itu kamu lihat bahkan kamu temui tentang keindahan alam ini yang Allah cipta antara tanda keindahan alam itu Walaqad zayyanna as-samaa'a ad bi masabih dan sesungguhnya kami hias langit dunia dengan lampu-lampu yakni dengan bintang-bintang. Wa ja'alnaaha rujuman lis-shayaatin wa a'tadna lahum 'adzaaba as-sa'ir. Itu juga ayat yang menceritakan tentang Allah Ta'ala sudah memperlihatkan kekuasaannya menciptakan alam ini tanpa kekurangan dan kecacatan langit tak pernah nampak tiang tapi tak pernah terjun atas kepala kita bumbung rumah kita kalau kita buang tiang mesti terjun atas kepala kita bumbung rumah kita kena ada tiang untuk nak tungkat bumbung daripada jatuh langit tak nampak pun tiang itu tapi tak luntuh atas kepala kita bulan tak pernah terjun matahari tak pernah terpadam lampu kita tetap terbakar kena tukar lampu baru. Matahari tak pernah terbakar semenjak kita belum lahir sampai hari ini. Cahaya dia ada duk ada tiap-tiap hari. Sekejap terbit matahari pula dah. Menunjukkan kepada kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Taala yang telah memperlihatkan kekuasaannya pada peraturan yang pergerakan alam ini Allah Ta'ala juga mendatangkan satu peraturan untuk ke, kebaikan manusia apabila manusia menerima peraturan itu. Dalam ayat lain Allah berfirman dalam surah Al-Rahman ayat yang ketujuh. وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانِ Dan langit itu dijadikannya tinggi macam bumbung serta Allah mengadakan peraturan neraca keadilan mengadakan undang-undang langit tak bertembung dengan bumi bintang tak bertembung dengan bintang yang lain Allah fil mizan ayat yang ke-8 dalam surah al-rahman supaya kamu tidak melampaui batas dalam menjalankan keadilan kamu lihat langit pun elok matahari dan bulan pun elok kamu sendiri pun kena berlaku keadilan di antara yang kamu kena berlaku keadilan ayat ke-9 dalam surah ar-rahman wa aqimul wazna bil qisti wala tuksirul mizan dan betulkanlah cara menimbang itu dengan adil serta janganlah kamu mengurangi barang yang ditimbang kamu lihat langit atas kepala kamu Allah taala letak dengan elok tak sengit mana maka kamu ketika mana berhidup atas muka bumi jangan gelong jangan tak betul Jangan melampaui batas dalam melaksanakan neraca kehidupan Dan ketika kamu berjual beli Kalau kamu jadi peniaga jangan tipu pembeli Orang minta sekilo kamu bagi 900 gram 100 gram kamu tipu Harga ambil harga sekilo Bagi barang tak cukup sekilo Jangan kamu tipu Dalam hadis kata Man rasha falaysa minna Sapa yang tipu dia tak termasuk di kalangan aku. Syekh Abdul Halim Mahmud rahimahullah dalam sebuah kitab dia ketika menghuraikan ayat yang Allah firman fawailun wailun lil mutaffifin. Kecelakaan atau neraka wailah bagi orang yang menipu. Alladheena idza kaluu 'alan naasi yastawfuna wa idza kaaluuhum awzanuhum yughsirun yaitu orang-orang yang apabila idakta apabila dia suka ke orang dia minta ke orang dia beli ke orang minta orang suka ke dia yes taufun dia minta suka bagi cukup ha, saya nak beli berkah kat kamu segantang kamu buah boleh cukup segantang jangan dengan curi dua tiga genggam jangan buat bagi tak cukup bagi tiga cupak setengah ah tengah cupak lagi tak cukup segantang empat cupak saya nak nak empat cupak segantang saya nak bayar harga segantang kamu bagi kat saya boleh cukup segantang jangan kamu tipu saya saya bayar segantang kamu bagi kat saya tiga cupak setengah tak mau bila dia beli kat orang dia suruh timbang cukup dia suruh cukat so, suka cukup macam mana dia nak nak tapi bila dia jual kat orang dia bagi tak cukup saya nak beli beras segantang, saya suruh dia timbang segantang, saya bayar segantang. Bila seorang nak beli beras kat saya segantang, saya terima barang harga segantang tapi saya bagi tiga cupak setengah. Bila saya beli buah kat orang, saya nak nak buah yang elok, jangan tipu. Bila saya jual kat orang, saya tipu orang. Al-ladhina izaktalu nas yastawfun. Orang-orang yang apabila mereka beli kat orang, suruh-suruh Sukat bagi cukup, suruh timbang bagi cukup. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Apabila depa jual ke orang, depa sukat tak cukup, depa timbang tak cukup. Ambil duit cukup. Masa nak jual ke orang, orang kata saya nak beli beras ke kamu segantang, segantang harga berapa? Kita habang segantang harga sekian. Orang nak beli beras ke kita sekilo, saya nak beli beras kat kamu sekilo. Sekilo berapa? Sekilo dua ringgit setengah. Oh saya nak nak sepuluh kilo. Sepuluh kilo dua puluh lima ringgit. Duit dia ambil dua puluh lima ringgit. Berah dia tak bagi sepuluh kilo. Dia bagi sembilan kilo. Sembilan ratus gram. Seratus gram dia perkenal pembeli. Siapa-siapa yang berjual beli. Dia perkenal pembeli. Dia ambil duit cukup. Barang bagi tak cukup. Dia telah menempah Dia telah menempah wail dia menempah siksa Allah taala sebagaimana Allah sebut fawailul lil musallin Allah taala juga sebut waylun lil mutaffifin yang mengurangkan timbangan dan sukatan tetapi diambil duit yang dibayar harga yang lebih daripada sukatan itu Ambil duit dan tak mahal. Bagi barang, tipu pembeli. Walaupun yang dia tipu itu satu gram, walaupun dia tipu itu segenggam berah, Allah Ta'ala tak bagi tipu. Buat bagi betul. Kata Syekh Abdul Halim Mahmud Rahimahullah, ayat ni bukan sahaja bagi amaran kepada penjual, tapi bagi amaran kepada semua orang yang pegang jawatan. Jangan perkenal orang dalam jawatan dia pegang. Jawatan dia sebagai cikgu mengajar tak mau gaji nak nak. Jawatan dia sebagai pelajar periksa nak lulih mengaji malas. Buku tak mau baca, sekolah tak mau pi tanya ha nak lulih apa lah isa, oh, nak dalam buku satu. Tapi hang tipu mak ayah hang, mak ayah hang sarah hang suruh mengaji hang tuang Cikgu hang sarah mengajak hang bagi elok pergi dulu. Hang tak mau mengaji. Cikgu mengajak hang lena. Cikgu tegur hang lawan cikgu. Hang tak betul dengan cikgu sebagai seorang pelajar. Hang tak betul dengan pelajar sebagai seorang cikgu. Hang tak betul dengan rakyat sebagai seorang YB. Hang tak betul dengan rakyat sebagai seorang pemimpin. Semua tu kena amaran waidun. Jadi semua orang yang pegang jawatan dia kena laksanakan jawatan dia. Hak jadi tu imam, terima elaun sebagai tu imam dia kena jadi imam. Jangan jadi makmum Ya. Lah. Masjid pun tak pi, duit elaun jadi tu imam ambil. Ah, hak buat rumah ambil upah buat rumah sehari 100 ringgit tapi rehat banyak pada kerja. Patut kena kerja dari jam sekian sampai jam sekian. Rehat jam sekian sampai jam sekian. Rehat lajak. Orang rehat pukul satu sampai pukul dua setengah. Dia rehat pukul sebelah sampai pukul tiga setengah. Gaji nak nak banyak tu. Tapi tuang kerja setengah. Istilah dia panggil curi tulang. Bukan dekat tulang curi dengan daging-daging curi habis. Ada orang saya pergi mengajar, mengajar di mana tu? Belah tu, belah Lok Stang. Ustaz main ceramah tempat kami ni tu nak tegur sikit. Ada orang main punch card, buh, lari balik. Cukup bulan terima gaji, tapi kerja tak mau. Balik pergi kebun lah apa semua. Ah ha, esok petang pasal ni pukul 4 petang main bukan balik. Antara pukul 8 dengan pukul 4 tu duduk tempat lain. Bukan tempat-tempat kerja pun. Buat biasa gaji nak tak cukup tuang kerja selalu dia tipu dalam pekerjaan dia jangan kita kata oh, ayat ni kata orang jual ya tak boleh kenal pembeli aku bukan jual aku kerja lain dak siapa yang pegang jawatan jangan dia mengambil kesempatan untuk perkenal orang yang dia ambil jawatan itu yang berurusan dengan dia Kalau dia jadi tukang kebun, dia kena laksanakan tugas sebagai tukang kebun. Ni jadi tukang kebun, gaji nak nak, kebun dia biar. Ha, jadi tukang kebun di sekolah, rumput dia biar panjang, tak potong pun. Longkang dia biar. Ros rosak. Gaji ambil cukup, kerja tak buat. Tak boleh. Masa nak bertanding jadi wakil rakyat, kempen cukup-cukup jadi wakil rakyat, rakyat pun tak kenal dia, dia pun tak kenal rakyat. Ha, masa tu orang kempen, orang sakit dia pergi. orang buat mati dia pergi buat tahlil. Orang kenuri dia pergi tolong, dia buat program sana lepas-lepas menang dia pergi duduk tahun tak. Cik-cik wakil rakyat ni awak tak nampak di muka, dia duduk Kuala Lumpur. Masa bertanding dia balik duduk sini. Lepas, -lepas menang balik Kuala Lumpur balik. Rakyat tu kata tempat tu kata, "Lah, Ok rakyat kawasan aku tapi tak pernah ada nampak muka kawasan aku." Ni musim nak dapat bantuan ni, nak nak bantuan COVID-COVID ni bukan apa ada duit ni nak pergi jumpa wakil rakyat nak minta tolong. Wakil rakyat duk tak mana tau. Kadang-kadang ada wakil rakyat yang rakyat pun tak kenal dia. Tunggu lima tahun pula baru kenal. Dia main kempen pula. Menang dah hari tu ni. Lepas tu nak lawan pula, main main, main kempen pula. Antara waktu lawan dengan waktu menang, waktu nak lawan pula tu tak tahu pi mana. Ha tu setengah sebahagian wakil rakyat tapi bukan kawasan kita, kawasan kita alhamdulillah. Kawasan kita YB kita adun pun bagui, parlimen pun bagui. Dua-dua pun main pun kita. main main program kita. Tapi sebahagian kawasan Nur Belah Zimbabwe mana tu? Belah kawasan Hanu dro dro kadang-kadang tak kenal rakyat pun. Jadi Allah Taala peringat kalau kamu jual jangan perkenal pembeli, kamu kerja apa pun jangan perkenal orang yang berurusan dengan kamu. Wa aqimul wazna bil qisti wa la mizan. Kalau kamu sudah kagum dengan kebu kekuasaan Allah yang menjadikan alam ini timbangannya urusannya urusan matahari urusan bulan kesemuanya indah dan cantik maka kamu nak kehidupan kamu cantik dunia akhirat kamu kena ikut peraturan pencipta alam yang sudah kamu lihat kebesaran dan ke kekuasaannya itu supaya pergerakan kamu tidak rosak kamu kena ikut peraturan Allah yang telah memperlihatkan peraturan di alam ini langit sekian matahari sekian bulan sekian gunung ganang sekian Allah telah memberikan kepada semua manusia manfaat daripada alam manfaat daripada menatang daripada pokok kayu daripada langit bumi daripada hujan panah kita dapat manfaat daripada makhluk yang lain yang Allah cipta kat kita. Allah sebut dalam Quran huwal ladzi ma fil ardi jami'a. Allah ciptakan untuk kamu segala sesuatu atas muka bumi. Allah cipta kat kita menatang ikan, sotong, lembu, kambing, abau manfaat kat kita ada masa kita bela dia ada masa kita telan dia. Daging lembu kita makan, susu lembu kita minum. Manfaat daripada binatang mai kat kita. Manfaat daripada pokok mai kat kita. Pokok darian kita makan buah darian. Pokok bunga kita tengok cantik. Pokok rumput kita tak boleh makan. Tapi lembu kita makan, kita makan lembu. Rumput kita tak makan dia kambing kita makan la rumput. kita makan lembu kambing pula. gulai kambing. Dari pada binatang manfaat mereka kita, dari pada udara manfaat mereka kita, dari pada bukit manfaat mereka kita. Kita korek bukit Boh di rumah kita bila nak buat rumah Boh tanah bukit dulu, konkrit nak semua dulu. Dari pada laut. Dapat mutiara, dapat ikan. Daripada sungai, ada manfaat kat kita. Daripada pokok, dapat manfaat kat kita. Daripada bulan bintang, dapat manfaat kat kita. Allah ciptakan pelbagai makhluk untuk manfaat kat kita. Makanan kat kita, oh tak tahu nak bilang. Makanan kat lembu, rumput tu. Lembu tak nak makan mie goreng, tak nak makan tom yam. Kalau suap pun dia tak mau. Makanan dia satu jenis, rumputnya. Kita sampai tak tahu nak bilang sampai macam-macam penyakit mai. Saya telah jawab makan. Makanan kita beratus beribu jenis. Minuman kita beratus beribu jenis. Minuman binatang sikit. Makanan binatang sikit. Binatang tak nak komplain. Kalau komplain kita cabut. Jumpa binatang komplain kita pun terkejut. <coughs> Jadi Allah ciptakan binatang untuk manusia tumbuh-tumbuhan untuk manusia. Jamadun, jamad mana benda? Tanah, matahari, udara untuk manfaat manusia. Manusia untuk apa? Manusia untuk Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku ciptakan jin dan manusia untuk buat ibadat kepada aku. Makhluk yang lain sebahagian besarnya untuk manfaat kita, Maka kita kena bersyukur di atas manfaat yang kita dapat. Manfaat daripada langit bumi, manfaat daripada udara, manfaat daripada kesihatan yang baik, manfaat daripada makanan, tumbuh-tumbuhan, binatang. kita kena syukur. Tak boleh kita berlagak. Oh aku pandai boleh buat kapal terbang. Hang pandai buat kapal terbang. Bahan yang nak buat kapal terbang tu pun Allah cipta. Otak yang nak guna pikir untuk reka kapal terbang tu Allah cipta ke hang. Otak kita bukan kita cipta sendiri untuk kita pikir. <coughs> Besi yang kita regu, jangan sampai jadi kapal terbang tu bukan kita cipta sendiri. Kita sudah ambil bahan mentah yang sudah ada di dan diregukan sehingga jadi sebuah kapal terbang sehingga jadi sebuah bangunan sehingga jadi sebuah sejenis makanan yang kita makan. Makan cucuk pisang, pisang Allah cipta. Tepung Allah cipta. Buat rumah, bata, semen, pasir datang daripada bumi yang Allah cipta. Pintu daripada daripada kayu, kayu daripada pokok, pokok tumbuh di bumi. Siapa bagi tumbuh pokok? Semua tu kembali kepada kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulama kata kamu sudah mendapat manfaat daripada ciptaan makhluk, kamu kena syukur kepada pencipta makhluk dengan melaksanakan tugas kamu dengan mengikut peraturan yang Allah taala tetapkan yaitu Al-Quran dan hadis yang disebut dalam ayat kita baca tadi yaitu qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun مبين من يعرف كتاب سوء الكتاب ولا يسك إليه كنا إليه أن يعني والله أعلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم <applause> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا ورزقنا علما ينفعنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين <applause>